Uh, Assalamualaikum uh, dan salam sejahtera Hari ini kumpulan kami akan membentangkan tentang Apresiasi Kefahaman Seni dan Rekaan uh, Ahli kumpulan ini terdiri daripada saya Siti Zuhaira Nasrin, Betty Azizi uh, Dahlia Soleha dan juga Nurul Dania uh, Kami akan membentangkan tentang uh, Apresiasi yang uh, berdasarkan uh, Animasi flipbook yang telah dihasilkan oleh saya Uh, seperti yang dapat kita lihat pada muka surat pertama iaitu muka depan dia, uh, deskripsinya uh, mengandungi judul karya iaitu Eksplorasi Seni dan Imajinasi Kiku. Uh, nama pelukis seperti yang tertera di situ ialah Zuhairah dan tahun dihasilkan ialah 2025. Aliran, aliran ini ialah uh, fantasi moden dan media yang digunakan ialah uh, Gemini AI Generated. Seterusnya, kita bergerak kepada analisis uh, visual iaitu warna. Palet warna yang digunakan ceria dan hangat terutamanya uh, rona jingga, ungu, biru dan hijau. Warna-warna ini mencipta suasana ajaib dan menenangkan. Dan seterusnya ialah garis. Garisan halus dan beralun terutamanya pada pencahayaan kuasa magic dari Bruce membantu menggerakkan mata penonton sepanjang karya. Ya, seterusnya ialah jalinan. Karya ini menunjukkan ilusi jalinan halus seperti bulu burung, air terjun yang lembut dan rumput yang subur. Dan yang seterusnya ialah ruang. Kedalaman ruang yang dihasilkan dengan baik melalui penggunaan perspektif petindih perubahan saiz objek dan pudar warna di latar belakang. Uh, unsur dan prinsip seni yang terdapat dalam karya pada muka surat ini ialah unsur, warna, garisan, ruang, tekstur dan bentuk. Prinsip, keseimbangan, harmoni, penekanan dan juga irama. Seterusnya, pada muka surat kedua, kita teruskan dengan deskripsi iaitu judul karya pada muka surat ini ialah elemen seni, garisan, Uh, nama pelukis seperti yang tertera di hadapan tadi ialah Zuhairah dan tahun dihasilkan ialah 2025. Aderan ini, ini merupakan uh, seni pendidikan dan fantasi. Uh, media yang digunakan pula ialah Gemini AI Generator. Kita teruskan pula dengan analis, analis, analisis visual uh, iaitu warna. Latar belakang menggunakan warna pastel lembut iaitu hijau muda dan kuning cair. Yang menenangkan berlawanan dengan garisan hitam pekat Yang membentuk makhluk garisan dan karakter Kiko Komposisi Penempatan dua watak utama Kiko dan makhluk garisan Membentuk interaksi visual yang seimbang Dengan ruang kosong di sekeliling Yang menekankan fokus pada subjek Seterusnya, garis Garisan ialah elemen terpenting di sini Terdapat garisan lurus, melengkung, berombak Dan uh, se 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 selebihnya Makhluk garisan sebenarnya dibentuk daripada pelbagai garisan uh, dan arah. Unsur dan prinsip seni yang terdapat di sini ialah uh, Unsur ialah garisan bentuk warna dan ruang. Dan prinsip pula ialah penekanan, uh, keseimbangan dan juga kontra. Iaitu antara bentuk padat kiko dan bentuk garisan makhluk. Seterusnya, kita teruskan dengan uh, muka surat ketiga iaitu deskripsinya ialah ilustrasi tentang sebuah lembah yang ceria dan berwarna-warni. Di hadapan merupakan seekor burung hantu comel bertenggek di dahan melingkar. Sekelilingnya terdapat gunung berbentuk segi tiga, awan berbentuk bulat dan rumah berbentuk segi empat dan bentuk-bentuk geometri abstrak lain. Kita teruskan dengan analisis visual iaitu bentuk. Terdapat gabungan bentuk geometri, bulatan, segi tiga dan segi empat. Uh, dan juga bentuk organik iaitu burung hantu, pokok dan dahan. Warna pula, palet warna cerah seperti ungu, merah jambu, hijau dan coklat mencipta suasana ceria sesuai untuk kanak-kanak sesuai untuk kanak-kanak. Seterusnya, kita ada garis. Garisan jelas membentuk objek dengan garis lebih lembut untuk elemen semula jadi. Uh, usul unsur dan prinsip seni yang terdapat pada muka surat ini ialah penekanan kepada bentuk, keseimbangan visual dan juga harmoni warna. Seterusnya kita beralih kepada muka surat uh, yang ini, kita akan teruskan dengan deskripsi. Uh, muka surat ini memaparkan ilustrasi digital yang uh, menunjukkan pemandangan lembah yang ceria. Di sebelah kiri tengah seekor burung hantu kartun dengan bulu berwarna coklat dan putih berada tinggi di dahan melengkung di sekali ini terdapat bentuk geometri seperti bulatan uh... seperti kita lihat di sini uh, bentuk terdapat pelbagai ter ter bentuk uh, seperti gabungan geometri uh, segi tiga segi empat dan bentuk organik buahan tu dah pokok bukit warna mempunyai warna palet cerah dan kontras seperti ungu merah jambu hijau dan coklat kuning dan biru mencipta suasana ceria. Seterusnya garisan. Garisan yang jelas membentuk objek dengan perbezaan ketegasan antara bentuk abstrak dan elemen alam. Ruang pula perspektif mudah dengan objek kecil dan kejauhan tumpang tindih memberikan kesan kedalaman. Unsur dan prinsip seni yang terdapat pada lukisan ini ialah penekanan pada tema bentuk, keseimbangan, komposisi dan kontra warna. Terima kasih kepada Zuhaira atas perkongsian menarik tadi. Baiklah, sekarang bersama saya Nurul Dania dan saya akan meneruskan apresiasi kami terhadap buku digital ini. Pertama sekali, kita lihat muka surat 6 yang bertemakan jalinan. Dalam ilustrasi ini, kita dapat lihat bagaimana pelbagai jenis jalinan digunakan untuk menghidupkan suasana dalam sesuatu gambar. Seperti yang dapat kita lihat, awan di langit dilukis dengan jalinan gebu dan berbulu menggunakan warna pastel lembut. Ini menciptakan suasana yang ceria dan majis. Selain itu, air di sungai menunjukkan jalinan licin dan berkilat di mana pembukaan air memantulkan cahaya dengan garis lengkung lembut. Ini memberikan rasa segar dan tenang kepada dan tenang kepada segar dan tenang kepada pemandangan yang dilihat oleh pembaca. Seterusnya, bulu burung hantu yang dilukis dengan jalinan lembut dan berbulu menggunakan sapuan warna halus ini menonjolkan kelembutan dan kecomelan karakter burung hantu itu di bahagian batu pula digunakan jalinan kasar dan keras dengan garisan yang tajam dan penggunaan warna yang pudar ini menambahkan kesan semula jadi dan tekstur dunia sebenar pada hasil karya Akhir sekali, rumput menunjukkan jalinan halus dan sedikit kasar. Ini menambahkan rasa realistik pada tanah dan suasana alam semula jadi. Baik, untuk pengetahuan semua, dalam gambar ini, semua jalinan yang kita lihat sebenarnya adalah jalinan tampak atau jalinan visual. Bukannya jalinan sentuh yang boleh dirasa. Ini kerana Gambar hanyalah permukaan rata Jadi penulis buku menggunakan garis, warna dan pola Untuk memberi ilusi kepada mata kita Agar kelihatan seperti tekstur yang kasar pada batu Halusnya air atau lembutnya bulu burung hantu Wal Seterusnya pada muka surat tujuh Iaitu bertajuk ruang uh, Yang pertama jenis ruang Ruang tertutup dan cetek. Ciri-cirinya ialah bangunan padat, rapat dan hampir tiada jarak antara struktur. Kesan visual, ia memberikan rasa sesak, sempit dan penuh tekanan. Fungsi ruang ialah menonjolkan ruang negatif, ruang kosong yang sangat minimum. Seterusnya, di sebelah sudut lapang dan luas iaitu sebelah kanan merupakan jenis ruang terbuka dan dalam. Ciri-cirinya ialah landscape yang terbentang luas dengan pokok, jalan dan sungai kecil yang jaraknya jauh. Kesan visualnya pula memberikan ter rasa tenang, bebas dan damai. Fungsi ruang pula menunjukkan ruang positif, ruang kosong digunakan untuk memberi kesan lapang. Seterusnya, kita beralih kepada muka surat 8 iaitu bertajuk Tone. Deristun ialah tun terang, tun pertengahan dan tun gelap. Tun terang iaitu cahaya langsung seperti yang terdapat melalui pemerhatian cahaya paling tenang di bahagian atas langit dekat ufuk. Matahari baru terbenam. Pantulan cahaya pada permukaan tanah uh, bahagian tengah dan sedikit pada bulu burung hantu kepala dan sayap. Seterusnya, jenis tone pertengahan iaitu antara cahaya dan bayangan Seperti yang terdapat lihat daripada pemahatian, sebahagian besar bulu burung hantu uh, tanah tanpa cahaya langsung serta pepohonan dan bukit di latar belakang menunjukkan tone pertengahan. Kesannya ialah memberikan definisi dan volume kepada objek serta menghubungkan area terang dan gelap dengan transisi yang halus uh, yang terakhir jenis stone gelap daripada kita punya perhatian uh, bayangan di bawah burung hantu bawah sayap di antara bebatuan atau gundukan tanah dan di sisi pepohonan yang tidak terkena cahaya kesannya ia dapat menciptakan kedalaman memisahkan objek dari latar belakang dan memberikan kesan tiga dimensi seterusnya pada muka surat 9 yang bertajuk penegasan seperti yang kita dapat lihat jenis penegasan di sini ialah melalui warna dan cahaya daripada pemerhatian bunga berwarna merah jambu cerah dengan cahaya yang memancar daripadanya menonjol dengan ketara berbanding latar belakang malam yang gelap dan burung hantu yang berwarna coklat dan kelabu yang lebih redup. Cahaya yang mengelilingi bunga juga memisahkannya dari kegelapan sekitarnya. Kesannya, ia dapat mengarahkan perhatian mata penonton terus kepada bunga. Kontras warna yang tinggi dan cahaya yang memancar menjadikan bunga sebagai titik fokus utama dalam gambar. Ini juga dapat mewujudkan rasa keajaiban dan juga kepentingan naratif bunga tersebut. Itu sahaja daripada buku surat 9 yang bertajuk penegasan. Kita beralih ke pula kepada muka surat 10 yang bertajuk keseimbangan. Seperti yang kita dapat lihat di sini, jenis kesimbangan yang terdapat pada muka surat 10 ialah gabungan simetri sempurna dan asimetri yang menarik. Gambar membahagikan dua dunia keseimbangan pada pembahagian di sebelah kiri iaitu landscape dengan jalan tengah, pokok dan bunga tersusun hampir simetri. Manakala pada di sebelah kanan pula merupakan pokok tumbang dan rak dengan objek disusun tidak sekata asimetrik Burung hantu di bawah tengah menjadi titik tumpu yang menghubungkan kedua-dua bahagian Kesannya, yang sebelah kiri memberikan rasa teratur dan formal Manakala, di sebelah kanan pula menunjukkan bahawa keseimbangan tetap boleh wujud tanpa kesamaan mutlak seterusnya burung hantu di tengah itu membantu menghargai kedua-dua jenis keseimbangan dalam gambar. Terima kasih Zuhaira atas penerangan tersebut. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dahlia Suleha, um, kelas seni. Jadi saya akan sambung pembentangan pada muka surat 11 iaitu elemen seni kontra. Jadi, pada komik tersebut kita boleh tengok terdapat ciri-ciri kontrak iaitu yang pertama terdapat perbezaan warna iaitu warna-warni dan juga warna hitam putih. Yang kedua, terdapat perbezaan pencahayaan iaitu warna terang dan juga gelap. Yang ketiga, kita dapat tengok terdapat perbezaan suasana. Iaitu pada dunia berwarna-warni keadaannya lebih ceria. Manakala dunia hitam putih suasananya lebih suram. Seterusnya, terdapat garisan bentuk yang lebih halus di dunia warna-warni manakala lebih kasar di dunia hitam putih. Jadi, apakah kesan visual yang dapat kita lihat? Yang pertama, menarik perhatian kepada perbezaan dua dunia. Yang kedua, memberi kesan dramatik dan dapat menonjolkan mood yang berbeza. Yang ketiga, ia dapat membantu penonton fokus kepada perbandingan dua suasana. Seterusnya, apakah fungsi elemen kontras ini? Yang pertama, elemen kontras dapat menguatkan mesej tentang kepelbagaian dalam seni. Yang kedua, ia dapat menunjukkan kesan emosi yang berbeza melalui penggunaan warna dan tona. Dan yang terakhir sekali, elemen kontras dapat memberikan keseimbangan dan pergerakan visual melalui kedudukan watak di tengah. Seterusnya, pada muka surat 12 iaitu irama dan pergerakan, seperti kita dapat lihat ciri-cirinya ialah corak berulang, burung-burung disusun dalam pola spiral yang berulang, menunjukkan pergerakan berterusan tanpa henti. Pergerakan semula jadi, bentuk spiral burung memberikan kesan pergerakan ke dalam, pusat dan keluar luar seperti angin atau pusaran. Susunan pokok, pokok di kiri dan kanan, bingkai gambar conor sedikit mengikut arah spiral, membantu menguatkan rasa pergerakan. Saiz berbeza. Burung lebih besar di luar, makin kecil ke arah tengah menunjukkan kedalaman dan pergerakan perspektif. Seterusnya, warna latar. Langit berubah dari biru ke jingga memberikan rasa masa berlalu. Dari siang ke senja, menambahkan efek pergerakan masa. Kesan visualnya pula ialah menggerakkan mata penonton. Mata penonton secara automatik akan mengikut laluan spiral burung dari luar ke dalam. Kesan dinamiknya ialah gambar tidak statik. Ia seolah-olah hidup dengan pergerakan burung. Keharmonian komposisi pula, pola spiral dan susunan dalam alam sekitar iaitu pokok langit mewujudkan keseimbangan dan aliran yang tenang. Kediaman, kedalaman ruang pula memberikan perubahan saiz burung mencipta ilusi ruang tiga dimensi. Memperkuatkan perasaan masuk ke dalam gambar. Yang terakhir iaitu fungsi menghidupkan penceritaan. Pergerakan burung menyokong naratif Kiko yang sedang meneroka dunia seni. Seterusnya, menghubungkan elemen dalam gambar. Burung, pokok, langit semua diatur supaya saling melengkapi dan mengarahkan mata penonton. Ini kerana ini dapat mewujudkan emosi. Irama spiral memberikan rasa keajaiban, ketenangan dan keaturan kepada suasana gambar. Yang terakhir sekali, memperkuatkan tema, menunjukkan bagaimana unsur seni boleh mengawal pergerakan penonton dalam sebuah karya. Muka syarat terakhir iaitu muka syarat 13, Kesatuan dan Harmoni. Seperti yang kita dapat lihat, ciri-cirinya ialah gabungan warna. Kiko menggunakan pelbagai warna cerah seperti merah, biru, hijau dan kuning yang berlainan tetapi tetap harmoni kerana tona warnanya sekata semua pastel dan cerah seterusnya ke bentuk dapat bentuk bebas contohnya cerita melengkung bulatan um, dan kesan sapuan berus walaupun bentuk berbeza semuanya disusun dengan seimbang di atas kanvas seterusnya berkaitan tekstur dan sapuan teknik sapuan berus kasar dan halus digabungkan untuk mewujudkan keseimbangan tekstur dan memberi rasa hidup kepada lukisan Selain itu, susunan ruang. Setiap unsur dalam lukisan warna bentuk diletakkan dengan jarak seimbang, tidak terlalu padat uh, di satu bahagian saja. Kesan visualnya ialah nampak bersatu. Walaupun elemen yang berbeza warna dan bentuk lain-lain, lukisan -lain, tetap kelihatan sebagai satu unit, bukan berpecah-pecah. Kemudian rasa harmoni dan tenang tiada unsur yang terlalu menonjol sampai mengganggu keseimbangan keseluruhan dan menarik perhatian mata penonton bebas bergerak di seluruh kanvas tanpa rasa berat pada satu bahagian seterusnya karya nampak kreatif dan ekspresif gabungan bebas tetapi tetap teratur dan yang terakhir uh, iaitu fungsi menggabungkan pelbagai elemen seni warna bentuk tekstur yang digunakan untuk mencipta satu lukisan yang serasi demi menghasilkan komposisi seimbang membantu karya nampak sedap dipandang tanpa serabut seterusnya menyampaikan perasaan kesatuan dan harmoni dalam karya membangkitkan emosi gembira kreatif dan juga puas dan yang terakhir sekali menunjukkan kematangan artistik. Lukisan yang harmoni menunjukkan Kiko sudah memahami bagaimana ingin menggabungkan elemen seni dengan berkesan. Itu sahaja daripada kami bertiga. Sekian terima kasih.